Hari ini, mari kita fahami kepentingan susu ibu, darah putih ibu. Hoy comprenderemos la importancia de la leche materna que es conocida como la sangre blanca de mamá. Pertama sekali, susu ibu mewujudkan ikatan yang kuat dan istimewa antara ibu dengan anaknya. Un vínculo muy especial, una relación muy especial entre la madre y el hijo. Ia juga merupakan sumber asas nutrien. También es una fuente fundamental de nutrientes. Susu ibu dianggap sebagai makanan paling berkhasiat yang memastikan dan menjamin pertumbuhan, perkembangan, dan kesihatan yang optimum terhadap seseorang bayi. Desarrollo y en especial la salud del recién nacido o del bebé. Adakah Anda tahu bagaimana kita panggil susu pertama yang dihasilkan oleh ibu? El organismo de la madre. Adakah sesiapa tahu? Susu ibu pertama yang dihasilkan dipanggil kolostrum. Apakah itu fungsi kolostrum? Fungsinya seperti vaksin semula jadi. Kolostrum adalah seperti ubat semula jadi yang dibekalkan oleh ibu dan melindungi bayi yang baru lahir. Kolostrum ialah makanan ajaib. Ia seperti ubat percuma. Ciri-cirinya istimewa. Sila lihat gambar ini. Anda dapat melihat warna kolostrum adalah unik. Apakah warna kolostrum? Dapatkah Anda melihatnya? Warna kuning. Mengapakah kolostrum berwarna kuning? Pakar memanggilnya sebagai cair emas ibu. Dalam erti kata lain, kita mempunyai emas di dalam badan kita. Kita sangat bertuah kerana menerima emas yang sangat istimewa daripada ibu sejak kita masih bayi. Susu ibu mengandungi bahan-bahan penting. Susu ibu kaya dengan nutrien, mineral, enzim, dan lipid. Susu ibu juga mengandungi sejenis bahan istimewa. Ia mengandungi banyak probiotik yang membantu membangunkan sistem pencernaan bayi dan pembentukan tisu sel. Así como permite el desarrollo de los tejidos en el recién nacido. Ada juga bahan dalam susu ibu membantu perkembangan sistem saraf pusat. Ia membantu perkembangan intelek bayi. Secara umum, kanak-kanak pintar kerana menerima susu ibu. Susu ibu dianggap sebagai makanan hidup kerana ia mengandungi komponen genetik ibu. Ada banyak kes bahawa ibu memberikan susu formula atau susu tepung daripada susu ibu. Susu formula mungkin mempunyai sedikit risiko. Contohnya, susu formula menyebabkan bayi yang baru lahir berlebihan protein kerana produk ini penuh dengan banyak protein. Llenos de muchas proteínas. En la mayoría de los casos, los recién nacidos, al recibir estos productos, maka memberi makan susu formula mungkin menyebabkan bayi menghidap penyakit kencing manis jenis 2 dan obesiti. Susu formula tidak mempunyai sifat imunologi yang terkandung dalam susu ibu. Dan ia suka dicerna, jadi kebanyakan bayi mengalami kolik atau sembelit. Casi en la mayoría de los casos, los bebés sufren de cólicos o de estreñimiento. Kolostrum mengandungi bahan yang sangat istimewa, iaitu imunoglobulin A. Jadi, apakah itu imunoglobulin A? Ini merupakan antibodi imun yang dihasilkan dalam badan ibu yang disalurkan kepada bayi melalui susu ibu. Contohnya, jika ibu menderita penyakit tertentu, seperti pneumonia, cacar air, atau begok,
Por ejemplo, Maka la apakah papera. komponen Entonces, imunoglobulin ¿qué A cosa dalam hace la kolostrum? inmunoglobulina A, que está dentro del calostro? En el Sistem organismo de imun la dalam madre badan ibu genera menghasilkan defensas, antibodi genera los spesifik anticuerpos dan menentang penyakit itu. específicamente para ese tipo de enfermedades. Es por eso que la Kemudian, mamá transmite antibodi imun esos berpindah anticuerpos kepada al bebé. bayi. En simples Dalam erti palabras, kata el lain, bebé bayi está 100% dilindungi 100% daripada penyakit ini protegido dengan gracias kolostrum, al yaitu calostro, susu gracias ibu. a la leche de mamá. Si vemos a Lihatlah continuación la gambar. imagen, Semasa durante todo el mengandung, proceso del ibu embarazo, membekалkan nutrien la kepada bayi. mamá Bayi alimenta al menerima bebé, darah el bebé melalui se desarrolla en plasenta el dari pecho de la rahim mamá ibu. a través de la sangre que le transmite a través de la placenta. Sistem Pero ini berulang selepas esta escena bersalin. se repite similarmente cuando el bebé nace. Cuando el Selepas bebé bayi nace, dilahirkan, mamá también ibu terus sigue membekalkan alimentándolo, nutrien kepada pero bayi, ya no con la tetapi sangre ia roja. bukan melalui darah merah. Aquí la Warna sangre darahnya cambia de berubah. color. Mamá Ibu le sigue membekalkan alimentando darah con la putih sangre kepada blanca, bayi, yaitu es susu decir, la ibu. leche materna. ¿Por qué Mengapakah razón la susu leche ibu materna dipanggil es sebagai darah considerada putih como la ibu? sangre blanca de mamá? La Apakah razón es porque sebabnya? la Hal leche ini materna kerana también ia mengandungi komponen yang tiene sama dengan la darah sangre ibu. de mamá. En Dalam otras erti kata palabras, lain, el recién bayi terus nacido menerima sigue darah ibu recibiendo la sangre de melalui mamá, susu ibu. es decir, la leche blanca. Los Bayi bebés menyerap obviamente komponen itu absorben 100% la leche materna melalui a susu un ibu. 100%. Hay un Ada dato lagi, adicional. Los pakar especialistas mengesyorkan también bahawa nos ibu harus enseñan menyusukan bayi que las madres sekurang-kurangnya 6 deben bulan lactar sehingga no 2 solamente tahun. hasta los 6 meses. Deben lactar a los bebés no solamente hasta los 6 meses, sino hasta los 2 años. ¿Por qué Mengapa razón? begitu? Porque Ini hasta los kerana 2 años en el perkembangan cuerpo sistem del ser saraf humano yang lengkap se mengambil realiza masa la 2 formación del tahun. sistema nervioso. Así la Susu leche ibu materna melindungi bayi permite daripada semua proteger penyakit. al bebé de todo tipo de enfermedades. Aunque en la Walaupun ahli familia los keluarga miembros sering jatuh sakit, suelen bayi yang enfermarse, disusukan sin sejak lahir embargo, biasanya jarang jatuh aquellos sakit. bebés o recién nacidos que recibieron la lactancia materna exclusiva desde muy pequeños, en lo general casi nunca se enferman. Esto es Susu ibu gracias memainkan a la peranan leche de penting mamá. dalam hal ini. Hasta Melalui aquí, kepentingan susu mediante ibu, la kita dapat importancia de la memahami leche suatu materna, prinsip yang penting podemos dalam comprender dunia un principio rohani. espiritual muy importante. Hay un Itu asunto perkara espiritual que rohani debemos yang perlu comprender. kita sedari. Primero, Pertama sekali, así como Tuhan nuestro Dios menulis dijo dalam en el buku libro de Wahyu bab Apocalipsis, 4 ayat capítulo 4, 11. versículo 11. Ya Señor, Tuhan kami, digno eres Engkau de layak recibir menerima toda la gloria, puji-pujian dan hormat dan la honra y kuasa, el poder, sebab Engkau telah porque tú menciptakan creaste segala todas las sesuatu, cosas. dan Por oleh tu karena voluntad kehendakmu existen y fueron semuanya itu creadas. ada dan diciptakan. Todas las cosas Segala que han sido sesuatu creadas yang por Dios diciptakan Tuhan nos dan a menunjukkan conocer su kehendaknya. voluntad. Entonces, Perkara-perkara entre yang todas las cosas diciptakan que Dios Tuhan ha termasuk creado, sistem keluarga Dios ha fizikal creado el juga. sistema familiar terrenal. Según el Melalui libro de buku Hebreos Ibrani bab 8:5, 8 ayat el 5, sistema terrenal kita es dapat memahami figura y bahawa sombra sistem del bumi sistema adalah celestial. gambaran dan bayangan sistem Entonces, syurgawi. comprendiendo este asunto, así Kalau como en esta begitu, tierra sama seperti ibu existe la fizikal madre memberikan física kehidupan kepada que da bayi, vida a los memberikan hijos, susu ibu yang y después de berkhasiat, darles la vida, membantu mereka los membesar dan alimenta kekal con sihat una secara leche rica en optimum. nutrientes Bagaimana y pula se dengan ibu asegura un syurgawi? óptimo crecimiento, desarrollo y salud del bebé, ¿debería o no debería existir la madre celestial? Bukankah seharusnya ada ibu syurgawi yang memberi kita kehidupan rohani dan memberi kita susu ibu rohani untuk membimbing kita kepada keselamatan? Buku Galatia bab 4 ayat 26 berkata, tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka, dan ialah ibu kita. Alkitab membuktikan kewujudan ibu syurgawi, yaitu ibu rohani. Dari segi alam semula jadi yang dicipta oleh Tuhan, bayi menerima kehidupan daripada ibu mereka, dan mereka dapat membesar dan bertumbuh apabila mereka menyusu sekurang-kurangnya 6 bulan atau sehingga 2 tahun sejak kelahiran. Kalau begitu, adakah penting bagi kita untuk mempunyai susu ibu rohani atau tidak? Memandangkan adanya ibu syurgawi, jadi mempunyai susu ibu rohani adalah sangat penting. Oleh itu, Tuhan menasihati kita melalui firman buku 1 Petrus bab 2 ayat 2. Dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan.
Susu rohani membolehkan kita bertumbuh demi keselamatan. Oleh itu, susu ibu rohani pada zaman ini adalah sangat penting. Pada akhir zaman ini, siapakah yang memberi kita kehidupan rohani? Siapakah yang memberi kita susu ibu rohani untuk mencapai keselamatan? Menurut ramalan Alkitab, pada akhir zaman ini, Ibu Surgawi akan muncul. Ibu Surgawi akan datang untuk memberikan kehidupan kekal. Ibu Surgawi telah datang untuk memberi kita susu ibu rohani untuk membimbing semua manusia kepada keselamatan. Mari kita pastikan ini dalam buku Yesaya bab 66 ayat 10. Alkitab tertulis, "Bersukacitalah bersama-sama Yerusalem, dan bersorak-soraklah karenanya, hai semua orang yang mencintainya, supaya kamu mengisap dan menjadi kenyang dari susu yang menyegarkan kamu. Sebab beginilah firman Tuhan, sesungguhnya, aku mengalirkan kepadanya keselamatan seperti sungai, dan kekayaan bangsa-bangsa seperti batang air yang membanjir. Kamu akan menyusu. Y en los brazos seréis traídos, y sobre las rodillas seréis mimados." Alkitab menjelaskan bahwa sama seperti ada ibu fisikal, juga ada ibu surgawi. Bayi menerima kehidupan melalui ibu fisikal dan mendapat susu ibu. Menurut ramalan Alkitab pada akhir zaman ini, orang yang mencari keselamatan harus menerima ibu Yerusalem surgawi dan mempunyai susu ibu rohani yang membimbing kepada keselamatan. Kalau begitu, di manakah kita dapat bertemu dengan ibu surgawi? Zaman ini terdapat banyak gereja dan doktrin yang berbeza. Kita dapat mencari ibu surgawi hanya di Persatuan Misi Dunia Gereja Tuhan. Mengapakah kita dapat bertemu dengan ibu surgawi hanya di gereja Tuhan? Hal ini karena gereja Tuhan adalah satu-satunya gereja di dunia yang bersaksi tentang Tuhan Ibu menurut ajaran-ajaran Alkitab. Oleh itu, kita haruslah berbangga dengan hakikat bahwa kita berada di sini, tempat ibu surgawi berada. Ibu surgawi memberi kita susu ibu rohani yang membimbing kita kepada keselamatan dan kembali ke surga. Dengan ini, saya tamatkan pembentangan ini. Saya sekali lagi mengucapkan syukur kepada Kristus An Sang Hong dan Ibu Yerusalem Surgawi kerana membenarkan saya peluang ini bersama dengan kami dan membimbing kami ke kerajaan surga abadi. Terima kasih atas perhatian Anda semua. God bless you.